Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan bantuan segera berjumlah RM75 juta bagi membantu Kerajaan Negeri Kedah memperbaiki segala kemudahan awam dan infrastruktur di Yan dan Merebuk yang rosak akibat tragedi kepala air pada 18 Ogos 2021. Beliau berkata peruntukan itu termasuk RM50 juta menerusi Kementerian Alam Sekitar dan Air yang antara lain untuk menaik taraf sungai dan sistem saliran sepanjang 27 km fasa 1 daerah berkenaan. Peruntukan itu juga melibatkan pembinaan dua jambatan baharu sebanyak RM23 juta, merangkumi pembinaan intik loji rawatan air di Gurun dan Tupah sebanyak RM2 juta, pembinaan empangan Sabo fasa 1 sebanyak RM20 juta serta kerja pembaikan kemudahan pelancongan desa dan kerja baik pulih bekalan air. Sementara itu, sebanyak RM165,000 berjaya dikumpulkan oleh Khidmat Malaysia Terengganu bagi membantu penduduk yang terjejas. Pengerusinya Hanafi Ahmad berkata jumlah tersebut diperolehi hanya dalam masa 2 hari program kutipan derma dilancarkan. Beliau berkata demikian ketika ditemui Urus Setia Penerangan Darul Iman UPDI selepas menyampaikan sumbangan tersebut kepada Menteri Besar Kedah Muhammad Senusi Muhammad Nur di Seri Mentarun pada Isnin. Sebelum ini, Kerajaan Negeri Kelantan bersetuju menyampaikan sumbangan RM50,000 melalui tabung Serambi Mekah kepada Kedah sebagai tanda solidariti dan kebersamaan Kerajaan Negeri di saat penularan wabak COVID-19 yang masih tinggi. Setakat Isnin, 6 mangsa disahkan menjadi korban dalam kejadian banjir ekoran fenomena kepala air dari Gunung Jerai, Kedah. Banjir itu turut menjejaskan kira-kira 800 rumah di Yan dan 200 di daerah Kuala Muda.